Okay, so let's start today's tutorial, tutorial two. Okay. Tutorial two. So in this tutorial, we have chapter two and chapter three together. But chapter, we will only discuss chapter two because this week baru awak akan belajar chapter three, yeah? So actually tutorial two will be the rest of the tutorial two, which I mean chapter 3 kita akan discuss pada minggu depan, eh. So minggu ni kita akan discuss chapter 2 only. Alright. So let's okay, siapa nak ni dulu nak buat volunteer untuk soalan nombor 1 sampai nombor 4. Satu soalan dulu. I mean, probably yang yang minggu lepas dah present, okey lah. So ini orang lain pula. Okay, siapa nak present, please. Saya sir, soalan satu. Okay, good. Okay, Raisha dan Lira, soalan satu. Soalan dua siapa? Siapa nak soalan dua? Kita tengok dulu supaya orang-orang tu boleh get ready. Kalau tak ada, saya pilih ya. Saya cuba nombor dua. Alright. Okay, MTS nombor dua. Nombor tiga. Okay, siapa nak nombor tiga? Okay, siapa nak soalan nombor tiga? Nombor satu, Aisyah. Nombor Aisyah. Nombor dua, Imtiaz. Muhammad Imtiaz. Nombor tiga, probably perempuan atau lelaki, tak kisah. Siapa nombor tiga? Nombor empat? Siapa nombor empat? Kalau tak ada, saya pilih ya. Orang lelaki sama nombor empat, ya, saya pilih. Okay, nombor tiga, Nur Syafiqah Ali Sabri. Nur Syafiqah. Okay, nombor tiga. Nombor empat, Muhammad Mukris Ahmad. Okay, so nombor empat. Right, so kita tinggal Aisyah dulu. Aisyah dulu, kalau dah ready boleh present pada kawan-kawan. Yang lain tolong get ready ya. Kalau tak buang masa, awak baru nak boleh gambar ke apa ke. Present now. Aisyah, please. You can present now to them. Tak keluar lagi. Present now, lepas tu pilih muka tu, entire screen ke, window ke, apa-apa boleh. Saya tak boleh. Kenapa tak boleh tekan? Kamu pakai phone ke, pakai laptop ke apa? Laptop. Laptop patut boleh ya. Dah ada jawapan tu dekat laptop kamu. Dah ada dah. Jawapan tu saya buka dekat WhatsApp dan laptop. Okey. Saya nak tekan share tak boleh. Okay, so present now. Tekan present now, your entire screen, lepas tu pilih window tu, share. Tekan share. Kena klik dulu. Dia kena klik dulu dekat gambar ni. Okey. Dah kan? Okey, baru buka. Baru buka. Okey, besar kan? Kawan tak nampak.
Ah, ya. Yeah. Ah, yang ni baru nampak. Tadi kamu pergi ke mid. Ah, okey. Betul. Besar kan? Okey, teruskan Aisyah. Okey, set. Okey, soalan 1A dia tanya which book means and by how much. So kat sini saya guna equation formula D equal to VT. Kita cari time dia. So what apa ni luas luas tak ada. Apa tu? Panjang sungai itu kan 60 km kan? Okay. Lepas tu time equal to dia cuba A 60 km waktu dia pergi tu dia ambil laju yang dia guna 60 km per jam. Lepas tu kalau kita balik masa dia sama juga. Lepas tu kita tambah dua dapat 2 jam waktu dia pergi dengan balik. Okay, untuk buat B waktu dia pergi tu dia laju dia 30 km per jam. Waktu dia patah balik dia ambil dia laju 90 km per jam. And then kita dapat masa dia 27 jam. Jadi buat A lah menang sebab buat A lagi masa dia lagi singkat. Okay. Okay. Eh betul ke tu 2.7 tu? Bukan 2.6 667 eh? Okay, okay, okay. Alright. So siapa menang? Buat E. Sebanyak. Masa dia lebih singkat. Okay, teruskan. Okay, untuk soalan B. Dia tanya average velocity. So kalau average velocity, kita guna displacement dia. Kalau displacement, waktu dia patah balik tu kena negatif. Kalau distance, dia still positif kan. So, buat A waktu dia pergi 60 km, dia patah balik 60 km juga. So, 60 km tolak 60 dapatlah kosong. So, average velocity dia kosong. Jadi sebenarnya macam tu ke explanation dia? Yalah, betul. Tapi sebenarnya average velocity tu dia ambil total displacement over total time, betul tak? Maksudnya kamu kena buat macam tu. Average velocity equals to total displacement bahagi dengan total time. Cuma total displacement tu ialah displacement dikira daripada titik akhir tolak titik awal. Final position tolak final ini initial position. Jadi 60 tolak 60 lah. Kosong tolak kosong lah. Jadi belah atas kosong bahagi dengan berapa-berapa value pun mesti kosong lah kan. Itu baru betul. Okay. Alright. Okay. So thank you Aisyah. Okay. Okay, Imtiaz, teruskan. Soalan nombor 2 atau ada siapa-siapa nak tanya soalan nombor 1 boleh tanya lagi. Okay, Imtiaz. Silakan kalau kamu dah ready tak ada soalan tu. Okay. Okay, present now. Dah ke? Dah ke? Okay. Boleh. Silakan. Okay. Okay. Besar sikit je, saya tak nampak lah. Besar sikit boleh. Ni, okay dah. Okay. Good. Alright. It's okay. Okay, jadi ni dekat jawapan dia. Sekejap. Mana dia? Tak apa. Pergi satu persatu dulu. Tak apa. Okay. Untuk sekejap. Saya boleh. Sekejap. Mungkin saya cuba share di soalan. Soalan dia. Soalan dia. Find the average acceleration of the object during the time intervals A 0 to 5.0 seconds. So the acceleration kan the rate of the change of velocity kan. Yes. Jadi kita masukkan formula dia je. U tolak V per T. So dia punya U dia adalah dia punya final velocity tolak dengan dia punya initial velocity bagi dengan
5, nanti kita dapat 0 per 5. Jadi automatically jadi 0 lah. Jadi 0 per 5, jadi jawapan dia 0 lah. Kenapa 0 atas tu? Ha? Mana? Macam ni boleh dapat 0 belakang. Oh, negatif 8 tambah 8, jadi 0 per 5. Oh, so setel. Belakang ni, so, so that is time. Kalau bila kamu tulis, kamu you have to write down the equation. Maksudnya, acceleration equivalent to total change of V bagi change of T, kan? Delta V per delta T. Macam tu baru kamu masukkan nilai. Okay, equation dulu, bawah dia gantian nilai, lepas tu baru final answer. Macam tu eh. Okay. Boleh? Okay, MTS. Yes. Teruskan. Okay. Okay, soalan B pula. Mana soalan dia? Sama juga, tapi from 5 seconds to 15 seconds. So, so macam sama juga velocity dia the final velocity 8 tolak dengan initial velocity negatif 8 per dengan 10. Lepas tu jadi negatif positif 8 plus 8 16 over 10 is 1.6. 10 tu dapat daripada mana? Saya tak share dia punya ni kan. From the 5 seconds to 15 seconds. So 15 to 5. Okay, so next time saya buat dia ni lah. Apa tak? Saya nak bagi tahu orang lain juga. Takut orang lain tanya mana pula dapat 10 tu. Okay. Saya faham kalau orang tulis 10 tu. Cuma takut ada orang tak faham. Okay, teruskan MTS. Okay, and finally C. Kita ambil sama juga final velocity tolak dengan initial velocity per 20 the whole from there is the whole journey lah, right? Okay. 20 seconds the whole journey. 20 tolak kosong. 20 tolak kosong. Jadi dapat 20 juga. Okay. So jadi sama juga 8 tambah 8, 16, 16 bagi 20 dapat 0.8 ms negatif 2. Okay, teruskan. Okay, so number 2, 2a. Kita tahu yang apa ni equation untuk apa formula untuk instantaneous acceleration is kat sini, saya tulis kat sini. Saya lupa nama triangle ni. Delta V per delta T. So delta V macam kat dalam slide tu cakap V2 minus V1 and delta T is T2 minus T1. So we just put in the formula put the formula and then put the numbers. Untuk soalan pertama, find the instantaneous acceleration at 2 seconds. At 2 seconds. So, we take the final velocity and minus the initial velocity per the whole time. Pada sama jugalah T2 minus T1 5 seconds minus 0 seconds and then we get 0 over 5 which is 0 ms negative 2. Ni ada tak faham ke? Ni masukkan formula je. Ini saya tengok jalan kira A dengan nombor 1 dengan nombor 2 lebih kurang sama. Ada sama ke average velocity dengan average acceleration dengan instantaneous acceleration? Lain juga sebenarnya. Apa beza dia? Beza dia. Instantaneous dia
more specific kot sebab dia bagi betul-betul kat masa tu. Specific time. Okay. Yes, itu yang macam kawan awak beritahu tadi tu, ETS maksud dia beza antara instantaneous acceleration dengan average acceleration. So average acceleration tu memang betul lah jalan kira macam awak buat yang part 1 tu. So okay, bila part 2 sebenarnya dah tak perlu calculation. Sebab apa? Awak tengok soalan number 2A dia nak dekat 5 seconds. Okay, 5 seconds kalau kamu tengok graf tu dia duduk dekat from 0 to 5 seconds. Sorry, 2 seconds eh? 2 seconds. Ah, 2 seconds. Dia duduk dia duduk di antara graph 0 to 5 seconds. Graph 0 to 5 seconds according to the figure ialah flat graph. Flat graph memang kosong. Yes, betul. Itulah. Jadi kita tengok kepada graph kita. So kalau contoh dia 10 seconds. 10 seconds dia duduk antara 5, dia duduk di atas graph 5 seconds to 15 seconds. Betul tak? So betul. Tadi kita dah calculate acceleration dekat 5 to 15 seconds ialah 1.6. So kita tak perlu ulang lah sebab kita dah tahu apa-apa point yang duduk di atas graph tu mesti 1.6. So 10 seconds duduk dekat graph yang sama. So that's why daripada 1.6. Oh, jadi sebenarnya yang ni semua tak yalah macam itu. Tapi jalan kira tu sebab apa saya takut kamu confuse antara average acceleration dengan instantaneous, because kalau kita tengok atas dengan bawah jalan kira dia lebih kurang sama, kan? Betul. So kalau 18 second? Kalau 18 seconds, oh kita check. 80 second dekat graph, maksudnya dia duduk di mana? Antara 15 to 20 seconds. So 15 to 20 seconds kita dah calculate kan tadi? Kita, walaupun kita tak calculate tapi kita boleh tengok berapa dia punya graph. Graph dia flat kan? Graph dia flat. Jadi jawapan dia berapa? Kosong lah. Yes. Sebab kita tengok di mana. Itu macam kawan-kawan cakap tadi, dia lebih spesifik. Dia pergi kepada tempat dia. Apa second yang dia nak tanya. Kalau average dia ambil antara dua kawasan, dua point, yang tinggi satu, rendah satu. So itu beza dia, average dengan instantaneous. Boleh Intias? Boleh. Okay. Okay, good. Thank you. Okay. So next. Okay, teruskan. Apa nak present? Apa tadi? Saya bagi, dah bagi nama kan? Atau belum? No, Syafiqah kan? Nombor 3. Macam mana? Macam mana apa? Nak present, buka window. Your entire screen. Buka dekat, kamu dah ambil gambar, letak dalam WhatsApp ke. Saya selalu buat macam tu je. Okay. Ambil gambar. Kalau dah ada file, buka je lah file tu. Present your entire screen. Buka. Okay, besar kan? Okay. Okay, Syafiqah terus ya. Okay, so kita list down dia punya apa information yang dia bagi. So kita ada you, dia punya initial speed 100 meter per second. Lepas tu dia bagi acceleration negative 5 meter per second squared. Lepas tu dia nak cari, soalan A dia nak cari minimum time. Lepas tu kita guna
equation V equals to U minus AT and then masukkan and then dapat dia punya time 20 second. Since dia time, dia dapat positif. Dia kena positif. Okay. Okay, lepas tu soalan B, dia cakap dia nak cari dia nak cari distance berapa panjang sebelum dia berhenti plane tu. So kita gunakan equation V squared equals to U squared plus 2AS. Lepas tu masukkan information yang dah ada yang T lepas tu dapat S tu so 1 km. Lepas tu soalan kata untuk 0.800 km, so tak boleh since dia dapat S tu 1 km. So alasan dia? Alasan dia, no, the jet can land on a small tropical island because plane move 1 km before it rest. Landasan dia 800 meter kan? 800 meter. Okay, so 800 meter dengan 1 km, so lagi ada hutang 200 meter tak muat So tak boleh land. Okay, cuma saya nak tegur beberapa, ada lagi soalan? Soalan apa? Soalan C Tak ada. Tak ada. Cuma saya nak tegur sikit penggunaan equation. Cuba buka balik A tu. Tengok balik. Okay, tengok saya rasa jalan kerja kamu tak ada masalah. I think everybody should do it like what Syafiqah did. Maksudnya dia senaraikan dulu, lepas tu dia masuk dalam equation. Cuma saya nak tegur a few terms. Contoh dia penggunaan V equals to U plus AT. Bukannya minus AT tu. Plus 80. Okay. Equation. V equals to U plus 80. Sebab tu lah tadi kamu dapat negatif. Sepatutnya memang negatif 100 bahagi dengan negatif 5 lah. Barulah dia jadi 20 seconds. Jadi sepatutnya 80 plus 80. Okay. Cuma sebab maybe kamu terperasan sebab ada negative 5 tu dekat A tu kan. So tu yang bahaya dia tu eh. So equation sepatut V equals to bukan U negative 80. V not plus 80. Macam tu. Biasakan dengan sistem V not. Jangan guna U. U zaman sekolah lagi kan. Sama juga dengan V square equals to U square plus 2AS. Menggunakan V not square plus 2A delta S. Delta X. So just a few mistakes itu je lah jawapan betul tak ada masalah. Thank you Syafiqah. Thank you. Okay, ada soalan? Okay, kita boleh terus pada jawab soalan last. Question 4. Mukris, Muhammad Mukris Ahmad. Ya, saya. Dalam suara dia. Okay, baik. Dah hearing ya? Yes, hearing betul. Cuma tak keluar lagi. Okay, besarkan. Besarkan. Dah ada ya? Belum. Belum buka WhatsApp tadi. Okey. Besarkan tu. Klik dekat situ. Klik. Okey. Dah. Okey. So soalan soalan 4A tu dia soalan 4 dia tanya a tennis player at the Australian Open toss a tennis ball straight up and then catches it after 2 seconds at the same height as the point of release. A tu dia minta acceleration of the ball while it is in the flight. So the acceleration of the ball is equals to the gravity. So
acceleration is equal to negative 9.8 ms negative 2 or 9.8 ms negative 2 downwards. Okay, very good. So teruskan. For B, dia tanya the velocity of the ball when it reach the maximum height. So the velocity for the ball when it's reach the maximum height is 0 ms negative 1. Okay. For C, find the initial velocity of the ball. Kita gunakan formula delta V over delta T. So that equals to V, final velocity tolak dengan initial velocity over final times tolak dengan initial times. So kita buat equation, dapat dia punya initial velocity dia 9.8 ms negative 1. Okay. So for D, soalan D dia ask for maximum height it reached. So kita guna formula 1 over 2 times V initial velocity plus final velocity times. So kita akan dapat final answer is 4.9 meter. Okay, very good. Okay. Nah, kamu guna D tu, guna delta x equals to half V naught plus V times T. Cara lain ialah kita boleh gunakan V square equals to V naught square plus 2A delta Y. Okay, delta Y. Okay. Boleh guna juga. Oh, right. Tu cara kedua lah. Cara pertama boleh guna cara kamu tu. Kedua boleh. Okay. So, ada problem lain tak? Chapter 3, since kamu tak belajar lagi, nanti kita akan discuss next week ya. Okay, orang lain dulu. Kita tengok. Mama? Ada soalan pasal part C tadi tu kan? Part C, okay. Kalau guna formula apa ni, V equals to origin V plus AT tu betul juga kan? Kalau guna time yang tu, boleh. Cuma kadang-kadang kalau guna yang tu, dia ada syarat dia lah. Maksudnya kita kena make sure final velocity zero. Contoh dia. Final velocity zero, initial velocity, acceleration ada, time pun ada. Jadi kena ada beberapa komponen tu lah. Boleh juga. Baik. Ada soalan? So this week kamu akan ada quiz ya. Kamu akan ada quiz quiz 1, week 3. Another quiz will be on week 10. Okay, minggu ke-10 dengan minggu ketiga akan ada two quizzes. Okay, minggu ketiga, minggu ni saya tak tahu lah hari apa dia nak buat quiz tu, tapi kamu just get ready lah. Okay, so next week kamu akan ber-ODL insyaAllah di campus kan. Kalau tak ada suara perubahan, kamu akan ber-ODL di campus. So this session, Google Meet session ni saya ada uploadkan di dalam saya punya YouTube. So kalau tak tengok balik, boleh tengok lah. Okay, tak ada masalah. Okay, semua kelas ni berapa orang? 21? 21. Okay, good. Alright, so no problem, tak ada apa-apa. Last question. Okay, boleh. Pasal apa ni? Saya nak tanya pasal conceptual questions tu, soalan 3. Boleh. Saya kurang faham macam mana nak construct motion diagram. Motion diagram?
Yes. Yang so soalan macam mana nak lukis? Sepatutnya kamu tak belajar lagi. Soalan tiga ni kamu baru nak belajar minggu ni. Lepas tu kamu tak boleh construct dia. Berkaitan dengan projectile. Sekarang saya tegakkan lagi nanti double pula kan. Tapi kalau soalan nombor satu dengan nombor dua tu okey lah, kamu boleh jawab lah. Nombor tiga dengan nombor empat memang untuk minggu ni punya. Okay. Tunggu kamu punya lecture nanti lah. Tapi kita memang cara nak construct dia tu based on directions of velocity and acceleration. Everyone should understand whenever you have ball, okay, while in the air, okay, maksudnya ball tu melayang di atas udara. Please remember that A is always equals to negative G. Okay, A is always equals to negative G. A nilai dia negative 9.8. A. Okay, A nilai dia ialah negative 9.8 meter per second square. Okay, G, however, nilai G is always 9.8 meter per second square. Ingat eh? A equals to negative G. G nilai dia 9.8. A nilai dia negative 9.8 meter per second square. Especially kamu, bila kamu deal dengan contohnya soalan nombor 3 dan soalan nombor 4. Okay. Make sure kamu gunakan nilai yang betul. Okay, nilai yang betul. Jangan confuse dengan bola tu sedang naik ke atas ke atau sedang turun ke bawah ke. Bila bola melayang saja, tak kisah dia naik ke atas ke, dia turun ke bawah ke, A is always equals to negative G. Okay. So don't bother about the G. Kalau masa dia tengah naik, dia negatif. Kalau masa dia tengah turun, dia positif lah. G nilai dia masih 9.8 meter per second square. Yang membezakan dia ialah A. A equals to negative G. Saya ulang balik. A equals to negative G. And of course, kalau when you reach the maximum height, okay, ingat, remember, final velocity will be zero. Yes. Itu benda-benda yang saya nak highlightkan jugalah. Sebab kadang-kadang benda tu akan jadi problem bila kamu nak buat soalan, kamu tak faham. Okay, ingat, bola melayang saja ke atas, melayang eh. Maksudnya, bukan kamu gantung, bukan kamu pegang naik ke atas. Bola tu melayang. Melayang eh. Melayang maksudnya, boleh jadi naik ke atas. Kan? Biasanya kalau cerita pasal free fall ke bawah. So jangan confuse dengan term free fall. Free fall of nama free fall, nama pun fall lah. Fall mana ada fall ke atas, mesti fall ke bawah. Okay, tapi apa-apa berlaku. If object is in the air, objek itu berada di atas udara, tak kisahlah dia sedang turun atau sedang naik, A is always equals to negative G. Pegang ayat tu. A is always equals to negative G. Okay, tapi kalau tiba-tiba kamu gantung dengan tali ke, objek tu kamu gantung tali, kamu mau naik ke atas, dia tak akan pakai negatif G sebab dia ada tali yang pegang. Okay, so that's one thing I want to highlight for you. Okay, especially when you deal something with the gravity. Okay, so if dah tak ada soalan, then kita boleh we'll dismiss now. So make sure kamu buat sudahkan tutorial tu. Nanti minggu ni kita akan sambung. Sorry. Next week we continue on tutorial 3. Okay. On tutorial 2 but chapter 3. Okay, chapter 3. Chapter 3 tak discuss lagi kan. Sebab kamu tak belajar lagi. So kalau kamu dah belajar chapter 3 minggu ni, minggu depan kita buat chapter 3. So still tutorial 2. Okay everyone. So I think I'll stop here, insyaAllah. If you do have a problem, please masuk ke dalam view future saya, letak ke dalam forum ataupun boleh letak ke dalam Google Classroom lah ataupun anyway. Okay. So thank you very much. Thank you very much for your attention. So I'll see you next week, insyaAllah. Thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, sir.